Salam sejahtera Malaysia, selamat malam Teknik delay kes dalam permohonan tarik diri peguam Ditulis di MalaysiaDeadline.com Teknik delay kes dalam permohonan tarik diri peguam Mana-mana ah, kes jika peguam nak tarik diri dari wakili anak guam Peguam itu kena buat permohonan di mahkamah Kena pohon bila ada nama pun permohonan, maka permohonan itu boleh ditolak atau diterima oleh mahkamah. Alasan permohonan itu macam-macam. Lazimnya sebab peguam tak lagi dapat arahan anak guam yang pertama. Kedua, anak guam hilang. Kedua, ketiga, atau saja-saja buat hilang. <laughs> Seterusnya, anak guam tak lagi anak guam tak bayar yuran guaman ah ha, dan anak guam tak lagi percaya dengan peguam dan lain-lain lagi banyak sangat alasan mana satu alasan untuk Najib Razak tak tahu ah ha, saya sambung semula jadi hakim bila dengar permohonan itu hakim akan pertimbangkan kalau dah sampai tahap anak guam hilang takkanlah hakim nak biarkan peguam tu teruskan kes nah ialah... Ha -ha. Tapi kalau anak guam tu jenis tak hilang dan available je memanjang, isu duit bukan masalah. Peguam pula hebat, asyik nak bertukar peguam pula tu. Kes pula dah lama, apatah lagi taktik nak delay kes pun dah bermacam-macam dibuat. Ingat hakim nak layan atau biar lagi ke? Ah, disambung lagi, ingat hakim tu bodoh dan baru jadi hakim sebulan dua. <laughs> Aku rasa lucu lah tikelik. Taktik delay oleh mana-mana pihak dalam satu kes ni bukanlah perkara asing. Dalam kes How Hi, How Hoxing lawan Se Sepeng, dan ORS 2015 9 CLJ hakim mahkamah tinggi kata although well within his right to his own choice of counsel the timing that uh, the plaintiff effected the change was not prudent it will give rise to suspicions as is did to defendant that the plaintiff was merely using the change the change the change as a delaying tactic in part as an excuse for anticipated delay. Wow. Harap-harap bahasa Inggeris saya boleh lulus lah. Saya gagal dulu. Guru saya tak sempat ajar saya. <laughs> tak apa lah, biarkan saja. Yang boleh ingat atau simpan lagi kes atas ni sebab saja guna kes ni dalam 2-3 minggu lepas. Perkara sama berlaku dalam kes kami pihak lawan asyik bertukar peguam sampai empat kali. Hingga kian kes pun asyik tertangguh. Tak kena ya. Jadi pihak kami suarakan hal ini kepada mahkamah. Peguam yang keempat ni pun kata dia faham dengan concern kami. Sebab dia pun tak tahu yang dia adalah lawyer yang keempat dah. Kalau jadi pada kes dia pun Dia kata dia bantah Biasalah anak guam ni pun kadang-kadang Akal panjang Masa dia nak lantik lawyer baru Bukannya dia nak cerita habis pun Dalam kes Najib sekarang ni pula Hakim yang bersidang bukan seorang Lima orang <laughs> Lima orang Jadi bila mahkamah persekutuan tolak permohonan Najib Permohonan peguam Najib Maafkan saya bila Mahkamah Persekutuan Tolak permohonan Peguam Najib Untuk tarik diri atau tangguh kes Ia adalah keputusan semua lima orang hakim tu Bukan satu orang cik Bukan seorang hakim saja Kena ingat Setiap lima orang hakim tu... Ada kuasa untuk buat keputusan sendiri. Boleh jadi ada yang setuju... Ada yang tidak setuju. Sebab tu ada kes yang berkeputusan... sebulat suara. Ada yang majoriti 4-1 ke... 3-2 ke... 4-0 je... Takda. 4-0 je ada. Tu keputusan menu. Jangan buat hal di sini. Bila... Jadi bila semua hak lima orang hakim tolak permohonan peguam Najib tu Maknanya setiap dari mereka berpendirian Permohonan Najib tu tak bermerit Tak berasas Saya biasa buat bicara kes dengan salah seorang hakim yang berlima tu Tanahlah sebut nama Hakim ni memang garang dan strik Kedah kata cengih Nak mampu Janganlah buat hal <laughs> Padan muka 13 tahun dulu masa, masa saya kali pertama ada case Depan hakim ni Masa dia tengah bagi arahan Saya sebut ok yang Arif Terus dia jeling dan sound What ok ok How long do you practice Don't ok ok in front of me Saya pun jawab ok yang Arif eh, Ok yang Arif No sekali lagi dia jeling panjang Bodoh sungguh aku ni duk pi ok buat apa cuak punya pasal. Nah ceritanya, punya lastrik dan pantang sungguh bab etika atau disiplin ni, jawab okey pun tak boleh. Ini kan pula nak buat akal, tukar peguam nak tangguh kes ini Mahkamah Persekutuan kot. Mahkamah yang paling tinggi dalam segala hierarki mahkamah, bukan Mahkamah Penghulu. Pernahlah juga dalam 10 tahun dulu, saya last minute ambil kes satu orang ni ganti peguam lama. Esa lusa dan abicara dah baca dah kes, boleh je nak mula teruskan. Cuma bila hari bicara saya maklum pada hakim, saya perlukan masa untuk study lanjut kes. Samalah macam alasan kes Najib ni dan minta tangguh tarik si, uh, tarik singkat je. Hakim tak benarkan. Dia kata once you ambil kes, you are you kena ambil tanggungjawab dan teruskan kes. Saya pun okey je. Terus kenjelah bila saat cross examine saksi lawan, tiba-tiba saksi itu tak ada. Tak boleh jawab dan kata dia perlu masuk dokumen tambahan. Pendek cerita pihak lawan yang mohon tangguh kes. Jadi kes pun akhirnya tangguh. Itulah tadi aku nak tangguh tak jadi, tak bagi. Ha. Kesimpulannya janganlah duk ingat apa yang berlaku dalam kes Najib ni benda asing dan pelik. Keputusan Mahkamah Persekutuan tu pun tak pelik Tarik bicara Kes Najib ni dah lama ditetapkan Bukan baru semalam dapat whatsapp tarik <laughs> Yang lebih pelik ialah kalau kes tak dalam dan tangguh tu pelik Ah, Jadi jangan duk buat terbeliak cempera serupa tertelan putih derian <laughs> Bahasa dia ni hebat lah ah, Saya nak tengok dulu siapa yang tulis ni Oh Nur Azmir Zakaria Nur Azmir Zakaria 18 Ogos, diterbitkan di Malaysia Deadline. Saya rasa, uh, saya rasa Nur Azmir Zakaria ni adalah uh, peguam, sebab dia cerita pengalamannya bekerja dengan hakim-hakim, uh, hakim-hakim yang ada di uh, Mahkamah Persekutuan. Ah, itulah maci-maci, maci-maci yang tinggal di kampung, ya di bandar. Yang tinggal di tepi hutan, di dalam hutan, di tengah hutan, di atas hutan Di mana sejalah yang kita tinggal Itulah cerita sebenar realiti Pendolakan kepada Najib itu bukan satu yang pelik Itu benda biasa ah, Peguam pun, waktu dia ambil kes, dia sudah mesti bertanggungjawab Dia sudah tahu perjalanan Dan kes ini bukan kes kecil Jadi mustahil dia tidak tahu bahawa kalau ambil mesti ada risiko. Bye bye.